Okey, di sini kita akan cuba lihat bagaimana untuk lukis atau plot the amplitude and phase spectra for the first three terms of Fourier series FT. Okey. So di sini kita ada Fourier series FT 4 over pi and so on. Okey. Ini dia punya Fourier series. Jadi bagi soalan ini, Fourier series ini, macam mana kita nak plot amplitude dan phase spectra untuk tiga term yang pertama. Okey. So caranya ialah kita kena kita akan lihat ini. Ini ialah equation untuk amplitude. Ini adalah equation untuk phase. Okey. So jadi kita kena dapatkan A1, A2, A3. Phase 1, phase 2, phase 3. Right. So untuk dapatkan amplitude dan phase guna equation ini, kita perlu dapatkan maklumat inilah. AN, BN, BN, AN. Jadi kita dapat nilai ini, masukkan dalam equation, kita boleh dapatlah amplitude dan phase. Baik. Jadi bagaimana untuk dapatkan AN dan BN ini dari Fourier series ini? Alright. Maklumatnya ada di sini. Cuma kita kena extract information tersebut. Alright. So caranya kita kena compare kan atau bandingkan dengan general equation Fourier series. Ini je. General equation Fourier series. Okey. Make sure kamu memorize. Okey. Baiklah, kita akan cuba compare kan yang ini dengan yang ini. Kita compare di plot. So saya akan katakan ini untuk elakkan confusion, saya akan namakan ini G3, G ya, G. GT. Okey. So sini saya buat bandingkan GT. Di sini ialah kosong. Okey, kita tak tiada A not di sini ya. Sepatutnya ada, kalau ada value dia dekat depan sini. Tapi sekarang ni tak ada. Alright. Nah, kita samakan di sini. Okey. Okey, di sini dia guna K. Sini guna N. Tapi tak apa, kita biarkan dahulu. Kita masukkan nilai. So di sini depan je 4 over pi kita bawa ke dalam. Sebab equation general umum dia, dia tak ada nilai kat depan ni. Semua kat dalam ni kan. Okey. So kita akan masukkan 4 pi n sin n pi t. Kat sini k sama 1 infinity, dan dia ada syarat n tu ialah 2k minus 1. Ok, so dekat sini kita boleh lihat maklumat yang ada sini. Bandingkan sin dengan sin sini, bn di sini ialah yang ini. So jadi kita dapat maklumat bn ialah 4 over n pi. Kita ada tak cos kat sini? Tak ada kan? So jadi kat sini ialah a not a n ialah kosong. Dan juga tadi a not ialah kosong. Okey. Sekarang kita dapat maklumat ini, kita akan masukkan ke dalam equation, dua-dua equation ini untuk dapatkan an dan phi n. Okey, sekarang kita akan lihat k sama dengan 1 ini. N sama dengan 2k tolak 1 ini. Alright. Di sini k sama dengan 1 hingga infinity. Jadi kita boleh tulis ini k 1 2 3 dan
seterusnya lah sampai infinity. Alright, tapi di sini kita hanya perlukan 3 sebab for the first 3 terms, right? Kita hanya perlukan 3 sahaja. Jadi kalau n, berapakah nilai n? Kita refer kat sini. K tolak 1. So k ialah 1, 2 tolak 1, kita akan dapat 1. Seterusnya K2, 2 darab 2, 4 tolak 1, 3. 3. Sekarang 3, 2 darab 3, 6 tolak 1, 5. 5. Yang ini sama juga lah. Infinity. Jadi kita akan masukkan nilai ini, N 1, 3, 5. Kita akan gunakan nilai N 1, 3, 5 masuk ke dalam ini. Okay. Tak ada N untuk 2, tak ada N untuk 4. Okay. N di sini yang wujud adalah 1, 3, 5 dan seterusnya. Odd sahaja. Baiklah. Kita akan masukkan nilai A yang pertama. An ialah tambah, right? Yang pertama B1. So ini ialah daripada ini tadi, An, An, Bn. So ini N kita ganti dengan 1, ganti dengan 3, ganti dengan 5. 1, 3, 5. Alright. So A1, A1, B1, Y1, negatif. Okay, B1, A1. Okay, baiklah, di sini saya telah tulis untuk A1. Okay, nilai kosong sebab apa-apa nilai N, A je dah kosong. So untuk B1, kita masuk kat sini 1, B1, N tu ialah 1, jadi part over pi. Part over 1 pi di sini, okay? Alright, so square, square root, kita akan dapat A1 part pi. Jadi, di sini pula dia agak complicated sikit. Tapi sebenarnya dia punya konsep dia tidaklah susah untuk faham, okay? So di sini bila kita ada satu nilai di sini bahagi dengan kosong, kita kalau kita masukkan ke dalam kalkulator, apa yang kita akan dapat ialah math error. Okay, sebagai contoh di sini masukkan nilai contoh 10 bahagi kosong, math error. Okay, maknanya kita kena lihat ni dari sudut yang lain. Baiklah, macam ni. Kita akan anggap bahawa kosong ini ialah satu nilai yang sangat kecil. Sebagai contoh 0.0000001. Kan? Satu nilai yang sangat kecil. Nilai yang sangat kecil. So apabila kita bagi 1 bahagi 0.0000001, kita akan dapat, sebagai contoh 1 bahagi 0.0000001. Okay, sini 1 kuasa 1 darab 10 kuasa 15 di sini. Okey, satu nilai yang sangat besar. Satu nilai yang sangat besar. Yang sangat besar. Jadi di sini kita boleh rumuskan apa-apa value kat sini. 1 ke 10 ke
bahagi pi ke, bahagi dengan satu yang satu nilai yang sangat-sangat kecil, kita akan dapat satu nilai yang sangat-sangat besar. Jadi nilai yang sangat-sangat besar itu ialah infinity. Okey. Jadi kat sini kita boleh rumuskan ni sambungan dia dekat sini. Okey. Satu ialah negatif tan inverse infinity. Okey. Okey, kita boleh rumuskan bahawa 4 over pi bahagi kosong ialah infinity. Right. Jadi sekarang ni kita nak kena dapatkan nilai ni, negatif inverse tangent infinity. Boleh tak masuk nilai ni dalam kalkulator? Okay. Inverse. Kita kata jangan inverse dah. Okay. Satu nilai yang sangat besar. Sebagai contoh, kita akan dapat di sini ialah 1 point, minta maaf, so ini kena mod radian, mod degree. Okey, tangent satu nilai yang sangat besar. Okey, contoh nilai yang sangat besar 9999. Kita boleh teruskan lagi sebenarnya. Okey, teruskan lagi apa-apa pun. Okey. Nilai yang sangat besar hampir ke infinity, kita akan dapat 90 degree. Okey, make sure calculator mode degree. Jadi inverse tangent 999 dan seterusnya nilai yang sangat besar, kita tak boleh masukkan nilai infinity dalam calculator. Jadi kita replacekan nilai infinity tu dengan satu nilai yang kita boleh type 9999 dan seterusnya. Okey. So ini jawapan yang diberikan calculator ialah 90 degree kat sini. Sini 90 degree. Inverse, negatif inverse tangent negatif 90. Right. Negatif 90. Okay. So kita dah dapat untuk A1 dan Phi1. Okey, so di sini kita boleh teruskan untuk buat A3 dan A5. Okey. Ini A3 squared tambah B3 squared square root A3. So masukkan nilai tadi. A3 ialah tadi. A3 ialah kosong. B3 ialah 4/3 pi. Kosong 4/3 pi. Okay. Dan ini sama juga sebenarnya. Right. Tangent B3 ialah 4/3 pi bahagi kosong. So macam tadi kita dah bincang, apa-apa nilai kat atas ni positif, nilai positif bahagi dengan kosong, kita akan dapat infinity. So infinity yang tadi kita akan dapat negatif 90. So ini sebenarnya sama juga untuk yang kelima. Terus buat terus. Okay, so di sini ialah jawapan dia ialah sama. Okay, kemudian teruskan untuk A5. Okey, sama juga. Baik. Okey, so kita dah dapat yang A1, A2, A3
dan A5. So kita boleh plot, kita lukiskan. Sebab soalan minta plot di sini, plot dari amplitude. So jadi kita plot lah, jawapan tak lengkap lagi. Okay, so nilai amplitude tadi semua positif. Jadi kita akan cuba lukis. Okay, so apa yang kita nak lukiskan di sini? Ini ialah omega n. So tadi omega n, apa itu nilai omega n? Balik kepada soalan tadi, diberi equation umum free series ialah omega naught. Di sini mana omega naught itu? Omega naught itu ialah, sini kita ada n, sini kita ada n, kita ada omega naught. Ini dia omega naught. Okay, omega naught ialah pi. So omega n sebenarnya ialah n omega naught n pi. So jadi kalau n 1, n sama dengan 1 omega, n sama dengan 1, jadi sama dengan pi. Okay, nilai dia ialah 4 per pi. Kemudian 1, 2, 3, 4, 5, ini ialah n sama dengan 3 3 pi. Ini ialah n sama dengan 5 5 pi. Right, so kat sini A3 ialah 4 per 3 pi. So definitely nilai ni lebih rendah daripada nilai yang ini. Assume saja dia rendah sikit, 4 per 3 pi. Dan seterusnya 4 per 5 pi lagi rendah, nilai dia lagi kecil. Okay, 4 per 5 pi. So ini ialah amplitude. Dia, nah, macam mana phase spectra? Phase spectra lagi mudah. Nilai kita tadi ialah semuanya negatif 90. So kita dah tahu nilai itu negatif, kita akan lukis terbaliklah macam ni. 1, 2, 3, 4, 5 pi, 3 pi, 5 pi dan negatif 90. Semua nilai yang sama. Okay, sebab kita dah kira nilai itu sama semua 90. Sebab AN akan sentiasa kosong. So apa-apa bagi kosong, infinity, inverse tangent negatif, inverse tangent infinity, kita